Saudara-saudari sekalian, ada satu sentimen yang saya nak nyatakan dengan segera. Yang saya rasa ada di hati dan fikiran ramai orang ketika kita menyaksikan apa yang tragis berlaku di Gaza dan di Palestin secara keseluruhannya. Dan saya ingin menyebut sentimen terlebih dahulu supaya kalian dapat memahami dengan izin Allah Ta'ala ke mana kita akan pergi semasa kita mula mengemudi melalui sirah Rasulullah SAW ke saat yang benar-benar sama dengan saat yang saya yakini kebanyakan kita berada dalamnya sekarang dan juga ramai yang rasa. Dan ianya apabila kalian melihat sekeliling kalian di tempat kerja, kalian lihat apa yang syarikat katakan, lihat apa yang selebriti kegemaran kalian kata, kalian lihat apa yang ahli politik kata, kalian tonton acara sukan, tengok kawan-kawan yang ada di media sosial dan mereka meluahkan beberapa propaganda paling teruk terhadap rakyat Palestin yang pernah kalian tengok. Dan kalian fikir sendiri, saya fikir ini orang yang baik. Kalian fikir sendiri, saya fikir ini orang yang memahami kesusahan orang Islam. Saya fikir ini orang yang takkan terpengaruh dengan kerangka perkauman stereotip tentang masyarakat Islam. Saya ingat ini orang yang boleh menganalisis lebih mendalam daripada penipuan dan propaganda yang ada di luar sana. Dan ada rasa kesunyian. Dan kesunyian tu dirasai oleh anak-anak kita apabila mereka pergi ke sekolah, mereka mendapat notis untuk berdiri dengan Israel. Apabila mereka berjalan-jalan, mereka melihat seluruh orang awam Amerika seolah-olah sekurang-kurangnya peringkat korporat berat sebelah Presiden Amerika Syarikat, betul-betul berat sebelah. Ada kesunyian di sana. Ada keterasingan di sana. Jadi saya akan sebutkan ayat terakhir yang saya rasa sesuai dengan masa kita sekarang dan insya-Allah kita boleh mengambil beberapa pengajaran. Innan nasa qad jama'u lakum fakhshawhum. Sesungguhnya manusia berkumpul menentang kamu. Tengok, semua orang menentang kamu. Ada ramai sangat orang di parit di sebelah sana. Fakhshawhum. Jadi takutlah. Ai khafuhum. Takutlah. Perkara terakhir ini yang saya nak sampaikan dalam Al-Quran bersambung dengan sentimen pertama. Dan itu ialah Khandaq, peperangan parit. Jika ada satu saat yang menyerupai apa yang berlaku dengan saudara kita sekarang di Gaza, ialah Khandaq. Ia sebenarnya adalah Khandaq sebab ia adalah masa di mana satu taktik telah digunakan untuk membuat seluruh Madinah lapar. Potong semua bekalan untuk mereka. Sehinggakan Nabi Muhammad SAW sendiri berjalan-jalan dengan kekurangan zat makanan. Bayangkan Jabir bin Abdullah radhiyallahu anhu berkata, aku melihat Nabi berjalan-jalan, batu diikat di perutnya dan perut baginda kembung. Bukannya perut kembung selepas makan, tapi perut kembung sebab kelaparan. Dan di pihak musuh, ada 10,000 orang. 10,000 orang mengelilingi Madinah dari setiap arah. Dan mereka membina parit nipis ni yang panjangnya cuma kira-kira 3 batu. Dan di antara mereka dan pembunuhan beramai-ramai ini adalah parit ini. Dan mereka menjaga setiap inci parit itu. Mereka kena gunakan setiap sumber, tak boleh terleka sekejap. Mereka dikepung selama sebulan. Perang Khandaq adalah sebulan. Dan orang-orang Mekah memotong semua bekalan makanan dan minuman daripada sampai kepada mereka di Madinah. Dan mereka kehabisan makanan, kehabisan air. Dan mereka tak dapat berehat, tidur. Mereka semua tak cukup tidur. Dan ketika mereka menjaga setiap ceruk parit itu, mereka juga dapat tahu ada musuh dari dalam, ada yang merancang untuk menyerang mereka dari belakang. Bayangkan ru'ub, bayangkan ketakutan yang boleh tembusi kita pada saat tu. Saya nak kalian bayangkan diri kalian di parit tu. Dan setiap beberapa minit, ada percubaan serangan pada parit tu. Dan kalian menjaga, tak berkelip mata. Jangan pergi bilik air, nanti huru-hara. Pastikan kalian tak terlepas. Pastikan kalian tak tersentak. Dan pada ketika itu, Allah Subhanahu Wa Taala berfirman, Innan nas, sesungguhnya manusia, alladzina qala lahumun nas, orang-orang penentang, orang munafik berkata kepada mereka, Innan nas qad jama'u lakum. Habislah kamu semua. Tengok diri kamu. Cuma beberapa orang yang terdesak di parit. Pemimpin kamu Nabi SAW, perut dia tengah kembung. Tengok diri kamu. Innan nas qad jama'u lakum. Tengok semua orang ni. Ingat boleh selamat ke? Fakhshawhum. Takutlah, kamu semua tak ada peluang. Semua orang Arab berkumpul menentang kamu.
dan kamu bersendirian. Dan apa kata Allah Subhanahu wa taala? Allah tak menghantar para malaikat supaya mereka dapat lihat dan nampak bantuan di depan mereka. Allah Subhanahu wa taala berfirman dengan kata yang menaikkan iman mereka. Fazadahum imana. Itu menaikkan iman mereka. Mereka pada tahap di mana kerohanian mereka tinggi. Ketika orang-orang berkata, tengok semua orang menentang kamu, ia menaikkan iman mereka. Wa qalu hasbunallahu wa ni'mal wakil. Mereka berkata, cukuplah Allah bagi kami dan Dia pelindung yang terbaik. Sudah cukup lama kami bersama Allah untuk tahu yang Allah tidak akan meninggalkan kami. Kami tak takut dengan jumlah pihak musuh. Kami tak takut dengan senjata mereka. Kami tak takut. Kami tak gentar dengan kemungkinan. Tak ada apa kamu boleh katakan untuk menakutkan kami kerana kami orang beriman. Kami percaya. Kami tidak bersendirian. Kami tak perlu tengok 10,000 malaikat turun pada kali ini. Kami tahu, وَمَن نَصْرُ إِلَّا مِنْ عِنْدِ اللَّهِ. Kejayaan dan bantuan datang daripada Allah. Bantuan sedang datang. Saudara-saudari sekalian, orang-orang Gaza sedang berdepan pembunuhan. Ia pembunuhan yang sudah lama sangat kita tidak nampak seumpamanya berlaku. Dan ia berlaku di depan seluruh dunia. Dan ahli-ahli propaganda sedang buat semampu yang boleh untuk menghadang mata orang Amerika, untuk menghadang mata orang lain daripada pembunuhan itu, untuk membenarkannya, untuk mencemarkannya. Dan Nabi SAW sebut, La yadurruhum man khadhalahum. Ini orang-orang yang tidak disakiti oleh orang yang mengkhianati mereka. Sebab mereka ada Allah Subhanahu wa taala. Ini yang pentingnya. Kita boleh mendapat inspirasi seperti yang sepatutnya apabila kita melihat penduduk di Gaza, bila melihat rakyat Palestin yang telah menunjukkan berkali-kali bahawa kemungkinannya tidak penting. Kebarangkaliannya tak penting. Tapi mari dapatkannya balik. Saudara-saudari sekalian, kalian tak berada di belakang parit. Kalian tak kelaparan. Air tak diambil daripada kalian. Tak ada bom jatuh atas kalian. Alhamdulillah. Kita belum diuji seperti mana mereka diuji. Setiap orang diuji dengan cara yang berbeza. Ada orang yang akan terus-menerus mati dalam proses ini. Dan apabila mereka mati dalam proses ini, dengarlah. Allah Subhanahu wa taala menyebut tentang ashabul ukhdud, ahli-ahli parit, bukannya ahli khandak yang bersama Nabi SAW di parit, tapi orang yang dilemparkan ke dalam parit dan dibunuh. Dzalikal fawzul kabir. Mereka telah berjaya. Mereka mendapat kejayaan. Mereka berpegang teguh pada perjanjian dengan Allah. Sekarang mereka dalam syurga. Saudara kita yang syahid di dalam syurga. Kita tak meraguinya. Setiap orang kita yang mati dengan izin Allah Ta'ala, yang mati dengan la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah, yang terseksa dalam penindasan, mereka dalam syurga. Mereka dah dapat kejayaan. Tapi orang-orang di belakang parit dan teruskan untuk hidup dan tak mahu pergi. Dan kita, kalau kalian melihat sekeliling dan kalian berasa keseorangan dan kalian rasa seperti akan kalah, saya nak kalian tahu yang kalian ada tanggungjawab. Kalian mungkin tak ada dalam parit, tapi kalian mungkin salah seorang daripada orang di luar parit yang cuba menolak orang ke tepi, yang cuba mudahkan mereka yang berada di belakang parit. Apa saja platform yang kalian ada, apa saja suara yang kalian ada, apa saja harta yang kalian ada, apa saja doa yang kalian ada, apabila kalian gunakannya untuk Allah, kalian tidak bersendirian. Sebab bukan hanya orang yang berdiri di sebelah Nabi SAW yang didatangi malaikat. وَمَن نَصْرُ إِلَّا مِنْ عِنْدِ اللَّهِ. Kejayaan hanya daripada Allah. Penyair Hasan Thabit radhiyallahu an juga bangkit membela Rasulullah SAW daripada fitnah-fitnah orang-orang munafik. Ada berbagai-bagai sisi untuk ini. Ia bukan hanya bahagian depan fizikal parit tu. Kalian ada tanggungjawab. Dan kalian perlu buat semua yang kalian boleh lakukan. Dan itu adalah sebahagian daripada iman. Ini bukannya politik. Ini sebahagian iman. Bila nampak orang dizalimi. Dan adakah akan ada akibatnya? Adakah ahli politik kita akan membelakangi kita? Adakah kalian mungkin akan dapat surat daripada pentadbiran universiti
Adakah kalian akan mendapat hukuman? Adakah akan ada akibat tertentu yang akan dihadapi? Adakah media sosial kalian akan dibuang? Mungkin. Siapa peduli? Siapa peduli? Orang menggendong bayi yang mati dan mengucapkan Alhamdulillah dan La ilaha illallah. Tahu yang kemenangan datang daripada Allah. Siapa peduli? Siapa peduli kalau kita berdepan akibat sebab cuba menjadi suara mereka di luar parit? Dan kalau orang kata, Innan nasa qad jama'u lakum. Tengok, Palestin tengah kalah. Palestin bukannya sedang kalah. Palestin akan menang insya-Allah Ta'ala. Palestin akan menang. Gaza akan menang. Al-Aqsa akan dibebaskan. Kita semua yakin tentang tu. Seperti bila kita sebut La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Wa man nasru illa min indillah. Kejayaan dan bantuan hanya daripada Allah. Ia akan menang. Mereka akan menang. Bila? Ala inna nasrallahi qarib. Bila Allah nak ia berlaku, tapi ia akan berlaku.